الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد Yang pertama dan utama sekali kita mengucapkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita nikmat untuk kita hidup sekali lagi di muka bumi ini agar kita tidak lain dan tidak bukan kita beribadah dan menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa yang Allah taala Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah telah bersabda di dalam kitabnya dan tidak aku iaitu Allah Subhanahu wa taala menciptakan jin dan manusia selain untuk menyembah kepadaku iaitu Allah Subhanahu wa taala. Minggu lepas kita telah bincangkan Sekali lagi dalam topik yang sama iaitu tentang solat-solat sunnah dan fadilatnya Pada hadis yang kita telah membincangkan Tentang tentang fadilat kita membuat ataupun kita melakukan solat sunnah di rumah Dan ia sangat di, dan ia amat-amat digalakkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana dengan kalau kita solat sunnah ataupun kita melakukan solat-solat sunnah seperti solat duha, solat witir dan selainnya kalau kita buat di rumah insya-Allah taala kita dapat menjaga kesempurnaan solat sunnah kita dan juga kita dapat jauhi beberapa perkara ataupun anak anasir luar daripada iaitu salah satu daripada anasir anasir luar yang kita dapat elakkan adalah riya ataupun kesombongan dan antara hadis juga yang kita telah bincangkan minggu lepas hadis yang berbunyi Idza qada ahadakum salatahu fil masjid falyaj'al li baitihi naseeban min salatihi Daripada Jabir radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda jikalau seseorang di antara kamu semua itu telah menyelesaikan solatnya di masjid maka hendaklah memberikan sekedar bahagian dari sebahagian solatnya yakni yang sunnah untuk rumah. Kalau misal kata kalau kita dah berjemaah di dalam masjid, kalau kita dah mengikuti jemaah di masjid, dan kita jangan lupa untuk meninggalkan sebahagian daripada tanggungjawab solat kita di rumah. Misalnya, kalau kita solat berjemaah di masjid, kalau kita tinggal berdekatan dengan rumah, kita menunaikan solat sunnah kita di rumah. Misalnya, kalau kita solat isyak, Ataupun kalau kita solat maghrib dan isyak di masjid Biasanya kita akan bergerak ke masjid sebelum maghrib Dan kalau kita sampai di masjid Kita solat maghrib, kita solat berjemaah Kita solat sunnah Selepas maghrib dua rakaat di masjid Sebab selalunya kalau orang solat maghrib Mereka akan stay untuk solat isyak sekali itu kalau mereka tak ada urusan lah Kalau mereka ada urusan, tidak mengapa Kemudian mereka solat isyak Di masjid Dan kemudian diikuti dengan solat sunnah Dua rakaat ha, Ini kalau bagi jemaah yang tinggal berdekatan dekat sini Tinggal amukyo ke apa Kalau dah solat sunnah Kalau dah solat berjemaah Solat, solat isyak berjemaah di masjid bersama imam ia lebih afdal daripada seseorang itu untuk melakukan solat sunnah di rumah. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sebagaimana telah saya cakap tadi untuk sebahagian untuk orang itu meninggalkan sebahagian daripada solatnya di rumah. jadi kita kalau solat berjemaah di masjid solat wajib, kita solat sunnah di rumah. Okay, kita sambung hadis yang seterusnya yaitu hadis yang terakhir dalam bab dalam bab ni bab 204 hadis yang berbunyi hadis yang berbunyi an amr an amr an amri amr bin ata anna nafi' ibn jubair arsalahu ila sa'id ibn yazid ibn ukht tinamir yas'aluhu an shay'in ra'ahu minhu muawiyah fi salat dari Amr bin Atta' bahawasanya Nafi' bin Jubair menyuruhnya Pergi kepada As Sa'id bin Yazid Anak lelaki daripada saudara perempuannya Namir Perlu menekankan kepadanya yakni Amr supaya bertanya kepada Asaib As perihal sesuatu yang pernah dilihat oleh Muawiyah dari dirinya mengenai solat. Asaib lalu berkata, "Naam, sallaitu ma'alhul jum'ah fil maqsurah." Falamma al Imam, qumtu fi maqami fa sallaitu fa sallayt falamma dakhala arsala ilai as-sa'ib lalu berkata ya saya pernah bersembahyang jumaah dengan muawiyah di ruang dalam masjid ketika imam sudah bersalam saya lalu berdiri lagi di tempatku solat wajib tadi lali, tadi lalu saya bersembahyang sunnah Kemudian setelah ia masuk rumah, ia masuk rumah lalu ia menyuruh saya datang kepadanya kemudian berkata, "La ta'ud lima fa'alt. Idza sallaita al-jum'ah fala tusilha bi salatin hatta tatakallam aw nakhruj. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarna bidhalik an la nusila salatan bi salatin hatta natakallam aw nakhruj." Rawahu Muslim. Kemudian Muawiyah pun berkata kepadanya, "Jangan engkau mengulangi lagi sebagaimana yang engkau kerjakan tadi. Jikalau engkau solat Jumaat, maka janganlah engkau persambungkan di tempatmu tadi itu dengan solat sunnah sehingga engkau berbicara dahulu atau keluar. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita yang sedemikian itu, yang sedemikian itu, yaitu supaya tidak dipersambungkan solat itu dengan solat lain sehingga kita berbicara atau kita keluar dahulu. Jadi hadis ini dia nak memberitahu kita antara galakan yang Nabi saw mengajarkan kita adalah untuk kita memisahkan antara solat fardu dan juga solat sunnah. Apakah maksud kita memisahkan solat fardu dan solat sunnah? Misalkan kalau kita dah selesai, macam mana saya cakap tadi, kalau kita dah selesai solat berjemaah maghrib ataupun isyak bersama imam Hendaklah seseorang itu kalau dia nak solat sunnah Dia kena memisahkan antara solat fardu itu dengan solat sunnah Dengan apa-apa perbuatan Ataupun apa-apa percakapan Ataupun apa any actions Jadi pada hadis ini Nabi SAW specifically cakap Hatta tetakallam au nahrush Sehingga seseorang itu berbicara, berkata-kata Ataupun mereka keluar jadi ulama pun ada ulama dan khususnya ulama hadis mereka menyebutkan dia tidak terhad kepada bercakap ataupun kita keluar. Kita boleh just apa yang kita boleh buat mudah kalau kita sudah selesai solat solat fardu berjemaah di dalam masjid kalau kita nak memisahkan antara solat kita dengan solat sunnah kita boleh kita boleh just pergi ke belakang kita solat Ha, itu pun sudah memadai. Itu pun sudah tepati syarat apa yang Nabi SAW mengajar kepada kita. Misal kata, kalau macam saya, saya solat dekat depan. Ha, jadi kalau saya nak ikut sunnah Nabi SAW yang Nabi SAW mengajarkan kepada kita, kalau saya nak solat sunat, saya solat di dalam bilik masjid, di bilik imam, ataupun saya solat bersebelahan, ataupun ke belakang. Kalau pada jemaah, kalau Para jemaah yang dimat Allah sudah selesai daripada solat berjemaah. Para jemaah boleh solat yang bukan kat tempat kita diri. Ha, jadi it is up to you. Terpulang kepada para jemaah. Jemaah nak solat dekat tepi, dekat tepi sana, tepi kanan, tepi kiri, belakang diperbolehkan. Ini kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk kita memisahkan antara solat fardu wajib bersama imam dan juga solat sunnah. Ha, tapi kita pun nak kena ingat lah kalau kita, misal kata kalau kita ke belakang, kalau kita nak solat sunnah, solat, solat sunnah selepas solat wajib, ha, satu benda yang kita nak kena ingat, kita jangan blok orang untuk jalan ke belakang. Ha, kalau kita nak solat, solat sunnah di belakang, make sure kita solat di belakang batu ataupun menjadikan kita punya tempat sujud dengan orang jalan tu sebagai pengadang. Kita letak pengadang jadi kalau orang jalan jalan depan pengadang kita tu tidak ada masalah. Sebab Nabi saw melarang kita untuk memintas orang tengah solat. Kalau orang tengah solat, orang yang kalau orang tu tengah solat dan orang tu melintas, apa yang nak kita buat? Kalau orang yang tengah solat tengah solat dan dia menampak ataupun dia lihat ada orang melintas kat depan dia, dia nak kena tahan. Ha, jadi kalau kita tahan tu, tahan tu ialah had kita di mana kita letak penghadang. Misal kata kalau saya solat kat sini, had penghadang saya kat sini. Jadi kalau saya letak penghadang atau tak penghadang, orang jalan depan penghadang. Ha, Nabi SAW melarang kita untuk kita memintas orang yang berjalan di hadapan kita di apabila kita sedang solat. Dan ini antara sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kita apabila kita sudah selesai daripada solat berjemaah, kalau kita nak solat, kalau kita nak menunaikan solat sunnah, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menggalakkan kita untuk memisahkan sama ada memisahkan daripada sudut perbuatan ataupun percakapan antara solat wajib berjemaah dan juga solat solat sunnah. Para jemaah yang dirahmati Allah, kita sedang berada di bulan Zulhijjah di mana bulan Zulhijjah Allah Subhanahu wa taala beliau bersumpah di atas 10 hari di bulan Zulhijjah jadi hari-hari di mana Allah Subhanahu Wa Taala kalau kalau Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah ia memberikan kesinambungan yang amat tinggi. Marilah kita bersama-sama kita meningkatkan dan memperbanyakkan amal ibadah kita pada bulan Zulhijjah kerana tidak ada hari-hari yang lain selain daripada bulan Ramadan ialah hari-hari yang terbaik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kita boleh meningkatkan amalan kita ataupun memperbanyakkan daripada segi kita memperbanyakkan berjemaah di masjid, kita mempertingkatkan dan memperbanyakkan solat-solat sunnah kita di rumah ataupun di masjid, kita berpuasa dan sebagainya. Dan hari kemuncak bulan Zulhijjah adalah adalah hari Arafah di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan kita ia menjadi sunnah muakkadah sunnah yang sangat-sangat digalakkan untuk kita berpuasa pada hari ini di mana diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga Imam Tirmizi se barang sesiapa yang solat pada hari Arafah maka dosa-dosanya yang pada tahun lalu dan juga tahun akan datang akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan para jemaah yang hamba Allah jika mereka ada persoalan tentang bulan Zulhijjah ataupun selainnya daripada persoalan-persoalan agama maka para jemaah yang dimati Allah bolehlah jumpa saya selepas kelas ini Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya ibn mursalin Nabi Muhammad wa ala alihi wa ajma'in Ya Allah Ya Tuhan kami Engkau Ampunilah segala kesilapan dan kesalahan kami Ya Allah, Ya Tuhan kami Engkau masukkanlah kami ke dalam syurga-Mu yang paling tinggi Jannatul Firdaus Ya Allah, Ya Tuhan kami Engkau mempermudahkanlah urusan kami Dan engkau jangan mempersulitkan urusan kami Rabbana atina fid dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa kina azaban nar Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Walhamdulillahi Rabbil Alamin سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والأصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته